KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama saya Ahmad Syufian Azman pada hari ini dalam slot sukses SPM 2022 pecutan dalam mata pelajaran matematik. Jadi apa khabar penonton-penonton sekalian? Harap semua dalam keadaan sehat-sehat sejahtera. Dah standby ke dengan kalkulator, dengan pensel, dengan buku untuk kita belajar pada hari ini? Kalau dah bersedia, jom kita saksikan. Siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan. bersama dengan kita pada hari ini, Yang Mulia Tengku Nur Halina, Yang Mulia Tengku Ahmad Putra. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, oh, khabar nampak, baik, nampak sihat. Nampak cantik baju cikgu oh, hari Alhamdulillah. ini. Alhamdulillah. Terima kasih cikgu bersama dengan kita pada hari ini. Ha, terima kasih juga. Baiklah sama -sama. dan kita ada juga juru bahasa isyarat yang bersama dengan kita pada hari ini, cikgu Nur Hayati Zakaria. Apa khabar cikgu? Okey, terima kasih cikgu ha, datang daripada SK Pendidikan Khas Taiping pega hmm jauh tu kan. Okey baik para penonton sekalian, hari ini kita dalam mata pelajaran matematik. Tapi apa topik yang kita nak belajar pada hari ini cikgu? Okey Aiman. Hari ini kita akan ajarkan dan dedahkan kepada murid-murid teknik-teknik nak menjawab matematik SPM kertas 2. Namanya pecutan. Ha, bagaimana nak pecut? Ha, bila sebut pecut ni bermaksud kita dah ...singkat masa. So kita nak cari apakah jalan-jalan kerja yang terbaik... ...kaedah-kaedah mudah dan ringkas... ...yang boleh memberikan cara, kaedah mudah dan tips-tips... ...untuk menjawab peperiksaan matematik SPM kertas dua. Berikut, saya akan kongsikan apakah format-format... ...ataupun perkara-perkara yang murid-murid perlu ketahui... ...untuk menjawab kertas dua SPM. Yang pertama pendedahan format kita sudah sedia maklum murid-murid pun semua sudah tahu kita dibahagikan kepada tiga bahagian bahagian yang pertama adalah bahagian A yang mengandungi 10 soalan wajib dijawab yang diperuntukkan 40 markah manakala bahagian B adalah 5 soalan wajib dan juga kesemuanya wajib dijawab yang memperuntukkan 45 markah okey manakala bahagian C ada dua soalan pilihan. Dan murid-murid perlu jawab satu soalan sahaja dan markah yang diperuntukkan adalah 15 markah. Okey. Pergi kepada bahagian A, bagaimanakah bentuk soalan dalam bahagian A? Okey, untuk kertas 2 bahagian A, soalannya adalah berbentuk respon terhad. Manakala markah yang diperuntukkan adalah daripada 2 hingga 6 markah dan dia terdiri daripada soalan-soalan yang ada aa, berbentuk pecahan tunggal eh seperti ada A, B atau C. Manakala bahagian C, okay, bahagian C pula merupakan soalan berbentuk struktur terhad. Struktur terhad ini aa, dipecahkan markahnya di antara 7 sehingga 12 markah. Dan bentuk soalannya ada pecahan kecil soalan dan salin berkait antara satu sama lain. Apakah pula bentuk soalan bahagian C? Bahagian C merupakan soalan berbentuk struktur yang mana soalan ini akan menggabungkan beberapa topik dalam satu soalan. Contohnya, soalan diberi daripada tingkatan 1, mungkin ada lagi pecahan daripada tingkatan 2, 3 dan 4, manakala keseluruhan markahnya adalah 15 markah. Jadi di sini murid-murid kena tahu walaupun ada dua soalan yang diberikan dan hanya satu sahaja yang akan dikira sebagai markah tetapi murid-murid digalakkan untuk menjawab kedua-dua soalan kerana jawapan kedua-dua ini akan dipilih yang mana akan lebih memberi markah yang banyak dan itu yang akan dikira sebagai markah peperiksaan nanti itu dia. Ah ha, yang penting jangan tinggalkan soalan ya. tu. Ha. cikgu pesan Betul, kita Iman. jawab semua soalan Mesti cikgu eh. Ya? Mesti kena jawab. Ah ha, sebab <laughs> okay, kita tak baik. tahu yang mana yang akan memberikan uh -huh. makan yang lebih banyak antara okay, baik. dua tu. Para penonton ya. jangan ke mana-mana lepas ni cikgu nak cerita pula bahagian A macam mana soalannya kan. Ha, kembali selepas ini di Dedik TV KPM. Ya. Dedik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah kembali bersama saya Ahmad Sufian Azman di Didik TV KPM dalam slot Sukses SPM 2022 Pecutan. Pada hari ini kita dalam mata pelajaran matematik dan untuk segmen kali ini kita nak cerita tentang soalan bahagian A macam manalah rupanya. Silakan cikgu. Terima kasih Aiman. Okey murid-murid yang ada dalam uh, di rumah walaupun di mana berada Okey untuk soalan bahagian A seperti yang kita tahu tadi pecahan markahnya adalah 2 hingga 6 markah. Bagaimana bentuk-bentuk soalan yang boleh ditanya dalam soalan ni? Okey cikgu pilih tajuk yang pertama adalah ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okay, contoh eh dan soalan yang diberi yang diberi ada dua garis yang telah dilukis dan murid-murid dikehendaki melukis satu garis untuk memenuhi ketaksamaan yang diberi. Jadi di sini kita dapati ada tiga ketaksamaan yang diberi iaitu Y lebih besar dan sama dengan negatif 4 dan garis itu telah dilukis pada gambar. Okay. Manakala yang kedua ketaksamaan X tambah Y sama dengan 6 juga garis lurus telah diberi daripada soalan. Maka di sini murid-murid perlu melukis garis lurus bagi Y lebih besar daripada X. Bagaimanakah langkah pertama untuk melukis garis lurus? Garis lurus yang betul akan diberi satu markah. Okay. Cara untuk melukis garis lurus, yang pertama kita kena ingat. Eh, beberapa tips-tips dan jawab ni murid-murid kena tahu untuk simbol ketaksamaan yang ada simbol sama dengan seperti kecil dan sama atau kecil dan sama, besar dan sama garis yang dilukis mestilah garis padu tak boleh garisannya yang putus-putus manakala kalau simbol ketaksamaan tiada sama dengan kecil atau besar garis yang digunakan adalah garisan putus-putus. Jadi berlaku kesilapan di sini kita tidak akan dapat markah. Yang kedua, dari segi pembinaan garis lurus. Garis lurus kita telah belajar semasa tingkatan 3 yang mana untuk membina garis lurus ada 3 jenis garis lurus yang kita kena tahu. Yang pertama garis lurus yang mengufuk dan garis lurus yang mencancang. Yang mana garis lurus ini tidak perlu kita gunakan persamaan Y sama dengan MX tambah C. Kerana garis lurus ini tidak mempunyai kecerunan. Jika garis lurus memotong paksi Y, cukup sekadar murid-murid tuliskan persamaan Y sama dengan. Jika dia memotong pada nombor B, maka katakanlah di sini nombor A. Persamaannya adalah Y sama dengan A. Jika paksi yang mencancang, garis yang mencancang memotong paksi X maka dia akan jadi X sama dengan, potong pada nombor B, X sama dengan B. Dan kalau garisan yang condong, tak kisahlah condong ke kiri atau ke kanan, maka kita perlu gunakan persamaan Y sama dengan MX tambah C. Okay, kita lihat penyelesaian soalan yang pertama. Garis yang kita nak bina tadi adalah garis lurus. Okay, y lebih besar dan sama y lebih besar daripada x. Jadi di sini kita tahu garisan itu adalah garisan yang condong. Maka untuk kita bina garis lurus kita perlukan dua titik. Bila ada dua titik maka murid-murid boleh bina garis lurus. Maka apa yang perlu murid-murid buat adalah gantikan mana-mana titik pada persamaan yang diberi. Contoh tadi persamaannya X sama dengan Y. Apabila kita gantikan X dengan sifar, maka nilai Y juga adalah sifar. Maka yang pertama, kita boleh plotkan titik sifar-sifar. Yang kedua, okay, mana-mana nilai boleh diganti, katakanlah cikgu tunjukkan contoh, cikgu gantikan X pula dengan 5. Apabila X 5 kerana X sama dengan Y, maka nilai Y juga adalah 5. So, titik yang kedua cikgu boleh adalah 5, 5. Maka di sini apabila ada dua titik yang telah diplot, kita boleh ambil pembaris dan garis garisan wajib menggunakan pembaris. Mana-mana sahaja lukisan dalam matematik, pembinaan graf, lukisan apa sahaja mesti wajib gunakan pembaris. Maka garisan ini mesti dibuat dengan garisan putus-putus kerana simbol ketaksamaannya tiada sama dengan. Maka garisan yang dilukis mesti adalah putus-putus. Maka di sini garisan yang betul memberikan kita satu markah. Kemudian daripada soalan kita juga diminta melorekkan rantau yang memuaskan eh melorekkan kawasan mana yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan. Jadi di sini kita dapati dalam tiga garisan, okey ini yang pertama, okey ini yang kedua yang telah diberi dan yang ketiga yang kita baru lukis tadi, maka kawasan yang memenuhinya di antara ketiga-tiga garisan tersebut adalah di situ. Lorekan yang betul akan diberi dua markah. So kita dapat tiga markah. Okey, itu contoh yang pertama Aiman. Baik, Faham kan? Start Alhamdulillah cikgu. Alhamdulillah. Ikut je step satu-satu je, -satu, ya, cikgu eh. Ikut step ingat. Okey, yang kedua. Kita pergi lagi kepada satu soalan yang sangat glamour. Persamaan linear serentak. Yang mana kita tahu ada tiga kaedah yang kita boleh gunakan untuk menyelesaikan persamaan linear ini. Yang pertama adalah kaedah penghapusan. Yang kedua, kaedah penggantian. Dan yang ketiga adalah kaedah matriks. Ketika mana kita nak guna ketiga-tiga kaedah ini bergantung kepada bentuk soalan. Contoh soalan yang pertama. Okay, dalam soalan ini, jelas menyatakan tanpa menggunakan kaedah matriks. Tanpa bermaksud jika murid-murid menggunakan juga kaedah matriks. Maka walaupun jawapan betul, jalan kerja matriks betul kosong markah. Jadi di sini tanpa menggunakan kaedah matriks bermaksud dua kaedah yang boleh digunakan iaitu penghapusan dan penggantian. Contoh, cikgu ambil satu soalan okay, yang diberi dua garisan selari dan diberi sudut. Okay, dan murid-murid diminta menulis dua persamaan linear bagi gambar tersebut dan menyelesaikan ataupun menghitung mencari nilai X dengan Y tanpa menggunakan kaedah matriks. Apakah perkara pertama yang kita boleh lakukan? Okey, yang pertama kita boleh guna kaedah penghapusan yang kita sudah belajar semasa tingkatan 1 untuk mencari kedua nilai ini. Untuk digunakan untuk menggunakan kaedah penghapusan, yang pertama kita kena ada dulu persamaan. Okey, yang ini juga pengetahuan murid-murid daripada tingkatan 1 dalam tajuk garis dan sudut dalam tajuk garis dan sudut murid-murid kena ingat pengetahuan apa kaitan garis lurus yang selari garis lurus yang selari kena ingat ciri-ciri dia iaitu garis selari itu apabila ada satu garis yang memotongnya maka sudut yang berselang-seli selang-seli ini adalah sudut yang sama jadi di sini kita dapat satu persamaan Sudut 2Y tolak 30 bersamaan dengan sudut X. Satu persamaan kita dapat diberi satu markah. Dan bila kita dah aa, diberi persamaan untuk mencari nilai X dengan Y, mencari penyelesaian untuk dua pemboleh ubah, persamaan pun mesti kena ada dua. Maka cari lagi persamaan yang kedua. Persamaan yang kedua, kita juga sudah sedia maklum, masa-masa dalam tajuk garis dan lurus. Garis dan lurus untuk sudut garis yang lurus, sudut yang terhasil adalah membentuk separuh bulat. Separuh bulat x dengan y juga merupakan separuh bulat. Okay, jadi kalau satu bulatan sudutnya 360 darjah. Bah, kalau dah separuh bulatan maka sudutnya adalah 180 darjah. Bermaksud kat sini hasil tambah x dengan y adalah 180 darjah. So tulis persamaan yang kedua dapat lagi satu markah. Okey, dah selesai soalan A, maka daripada persamaan tadi barulah kita boleh menggunakan kaedah penghapusan untuk mencari nilai x dengan y. Langkah yang pertama, untuk menggunakan kaedah hapus, apa maksud hapus? Tujuan kita hapus ini adalah kita sekarang ada dua pemboleh ubah X dengan Y Maka bila kita hapuskan X, tinggal Y Ataupun hapuskan Y, tinggalkan X Itu maksudnya kita nak hapuskan Jadi kalau kita tengok pada soalan Bila nak hapuskan Y dengan Y, perkalinya tak sama Ataupun nak hapuskan X dengan X, pun perkalinya tak sama jadi di sini untuk hapuskan, kita perlu samakan perkali mana-mana yang murid-murid pilih antara X atau Y. Jadi berdasarkan contoh, cikgu pilih untuk samakan perkali X. Maka apa yang cikgu akan buat di sini adalah cikgu mendarabkan perkali dua ini dengan semua persamaan tadi. Maksudnya X didarab dengan dua, Y didarab dengan dua dan 180 pun didarabkan dengan dua. Maka dapatlah persamaan 2x tambah 2y sama dengan 360. Okey, dan apabila kita dapat persamaan ini, bermaksud kita telah diberi satu markah kerana kita berjaya mengubah persamaan asal kepada persamaan baru untuk dihapuskan. Kemudian ambil persamaan yang asal tadi, 2y, okey, tolak 30 tadi susunkan supaya kedudukan x dengan y sama, maka di sini kita akan hapuskan. Kita berjaya hapuskan Y dengan Y kerana pekalinya sudah sama. Dan kerana simbolnya adalah berbeza, kita akan gunakan simbol tambah untuk menghapuskan 2Y dengan negatif 2Y. Dan sekali lagi, bila kita berjaya hapuskan Y, kita dapat 3X sama dengan 330 diberi lagi satu markah. Dan seterusnya, untuk mendapatkan jawapan apakah nilai X dengan Y, kita boleh menggunakan kalkulator. So di sini kita akan dapat jawapannya adalah X sama dengan 110 dan Y sama dengan 70. Okay. Ini Man... penghapusan, cikgu. Eh? Ya, yeah, ini adalah teknik hmm. penghapusan. Kalau penggantian pula okay. macam mana, cikgu? Kalau penggantian, okay, soalan yang sama cikgu ambil. Penggantian ini adalah syarat pertama, Aiman mesti jadikan salah satu sebagai tajuk. Semua so, murid-murid pilih mana yang kita nak jadikan tajuk. Kalau di sini, cikgu pilih X ini dijadikan sebagai tajuk, maka kita ubah persamaan tadi jadikan mana-mana anu sebagai tajuk dah dapat satu markah yang kedua bila kita gunakan x sebagai tajuk kita akan gantikan nilai x tadi di dalam persamaan yang kita dapat daripada garis lurus. Contoh tadi persamaan asalnya x tambah y sama dengan 180, maka di sini nilai 2y tolak 30 digantikan dengan anu X. Maka kita akan dapati jawapannya 3Y sama dengan 120 dan dapatlah nilai Y sama dengan 70 dan X 105. Okey, manakala untuk uh, kaedah satu lagi adalah kaedah matriks. Matriks adalah tajuk tingkatan 5 dan soalan penyelesaian persamaan linear serentak uh, banyak yang ditanya menggunakan kaedah matriks. Jadi kalau dia dah bagi tahu soalan kena wajib guna kaedah matriks, kalau guna hapus dan ganti kosong maka aimat. Eh, ah jadi mula kena perhatikan apa yang dikehendaki daripada soalan. Bagaimana pula bentuk soalan bagi persamaan linear menggunakan kaedah matriks? Yang pertama bentuk mesti diselesaikan dalam bentuk matriks macam ni. Ada susunan yang betul, kita akan diberi satu markah. Kemudian songsangan yang betul satu markah dan jawapan bagi anu yang kita cari dapat dua markah. So dapat empat markah. Contoh bagaimana nak menyelesaikan soalan pertanyaan yang tadi, kita boleh tengok daripada persamaan yang kita dapat. Kita boleh susun X dengan X. Perkali bagi X ini ada nombor satu. So di sini negatif satu dan satu. Perkali bagi Y dua dan satu. Letakkan sahaja anu X dengan Y dan jawapan 30 dan 180. Susunan yang betul dapat satu markah. Dan yang kedua, kita akan songsangkan apa yang dah kita susun dalam persamaan pertama. Nak, nak songsang ni senang je, Aiman. Macam mana cikgu? Ah, cikgu guna kaedah butterfly. Hmm. Macam mana butterfly? Cikgu gunakan sayap. Ini sayap yang pertama, ini sayap yang kedua. Yang mana sayap yang pertama ini, cikgu tukarkan kedudukan. Ha, Imam perhatikan yang nombor satu kat bawah dah naik ke atas. Okay. Manakala yang negatif satu atas dah turun ke bawah. Okay. Yang pertama, tukarkan kedudukan. Dan yang kedua, sayap yang kedua, kita tukarkan simbol. Positif, kita tukarkan jadi negatif. Dan negatif, tukarkan jadi positif. Dua yang asal jadi negatif dua. Dan positif 1 jadi negatif 1. Didarab dengan 30 dan 180. Di sini jangan letak simbol sama dengan kerana sama dengan sudah ada di sini. Okey, dan terusnya tekan sahaja kalkulator. Kita akan dapat jawapannya X sama dengan 110 dan Y sama dengan 70. Itu saja tiga kaedah untuk menyelesaikan persamaan linear serentak. Mm -hmm. okay. Baik, cikgu. jadi penting yang tiga kaedah ni cikgu. Ya, sebab okay. dia bergantung kepada mm -hmm. soalan Aiman. Kena baca soalan faham apa kena soalan. Itu hanya yang kalau penting. Kalau kaedah tu minta kaedah matriks, okay. kita buat kaedah metrik. Wajib guna. Guna Sedi kaedah lain, kosong markah. Mm. Okey cikgu, tadi kita dah belajar tiga kaedah tadi, kaedah penggantian, penghapusan dan kaedah metrik dan seterusnya cikgu. Ha, mungkin ada yang lebih menarik lagi selepas ini. Ya. Yeah. Ya, Aiman banyak lagi yang menarik sebab mm -hmm. dalam matematik ni bukan hanya kena mengira iman. Betul. Okey, dia kena juga fikir logik. Okay. Ah, jadi sekarang kita pergi kepada penakulan logik. Ah, sebab betapa pentingnya logik dalam matematik. Okay, contoh apa yang perlu kita tahu dalam penakulan logik? Dalam penakulan logik yang pertama kita mesti tahu tentang pernyataan. Pernyataan tu dia akan ada benar dan palsu. Okay, kemudian kita juga ada implikasi dan implikasi adalah bagaimana kita nak bina perkataan implikasi untuk membina akas, songangan dan kontrapositif bagi implikasi. Contoh diberi pernyataan jika P maka Q. Bagaimana kita nak bina akas? Akas bagi pernyataan jika P maka Q adalah jika Q maka P. Mana maksudnya dia terbalikkan. Manakala untuk sonsangan, dia menafikan. Kalau tadi jika P maka Q sekarang jika bukan P maka bukan Q. Dan untuk kontrapositif dia terbalikkan dan dia nafikan pernyataan tadi. Bermaksud jika P maka Q maka bukan jika bukan Q maka bukan P. Contoh soalan, apakah yang boleh ditanya tentang akas dan sonsangan serta kontrapositif ini? Contoh soalan ini. Nyatakan sonsangan bagi pernyataan yang diberikan di bawah dan tentukan nilai kebenarannya. Contoh, jika perimeter pentagon sekata ialah 30 cm, maka sisi pentagon sekata PQRST ialah 6 cm. Dan soalan minta kita buat sonsangan. Maka kita kena ingat tadi, kita kena menafikan. Maksudnya kalau ialah akan jadi bukan, jika sama akan jadi tidak sama dan begitulah seterusnya. Jadi untuk jawapan berikut, diberi pentagon sekata tadi ialah. Maka kita kena nafikan jadi bukan. Maka jawapannya adalah jika perimeter pentagon sekata bukan 30 cm, maka sisi pentagon sekata PQRST bukan 6 cm. Dapat satu markah. Eh, Sonsangan yang betul satu markah dan nyatakan kebenarannya, maka aa, akas dan sonsangan kita tadi adalah benar. Jawab sahaja benar, dapat lagi satu markah. Dua markah, senang sahaja. Okay. Manakala yang kedua, kita juga nak mengetahui kekuatan sesuatu hujah. Adakah satu hujah itu kuat ataupun lemah? Okay. Untuk mengetahui adakah hujah itu kuat atau lemah, kita perlu lihat dari segi kesimpulan. Kalau kesimpulan sesuatu hujah itu adalah benar, maka hujah itu kuat. Jika hujah tersebut palsu, maka ia adalah lemah. Hujah yang kuat boleh memungkinkan ia akan jadi meyakinkan atau tidak meyakinkan. Contoh soalan di bawah, kita lihat di sini diberi Beberapa premis iaitu premis pertama, tiga ialah nombor perdana. Okay, lima ialah nombor perdana. Tujuh ialah nombor perdana. Sembilan ialah nombor perdana. Dan kesimpulannya, semua nombor perdana boleh dibahagi tepat dengan satu dan dirinya sendiri. Jadi soalan minta menyatakan adakah hujah yang diberi kuat atau lemah. Kuat atau lemah hujah bergantung kepada kesimpulan. Jadi kita lihat kesimpulan. Kesimpulannya adalah benar. ...maka hujah ini adalah hujah yang kuat. Hujah yang kuat boleh meyakinkan dan tidak meyakinkan. Lihat pada premis dan kita dapati pada premis yang keempat. Sembilan ialah nombor perdana adalah pernyataan palsu. Maka premis yang palsu menghasilkan hujah yang sah... ...tetapi tidak meyakinkan. Tidak meyakinkan jika soalan minta justifikasikan... ...kenapa dia tidak meyakinkan dan uh, kuat maka kita akan menyatakan kerana premis empat adalah palsu. Baik, jadi mana ya. itu cara dia kita nak menjawab soalan-soalan berkaitan dengan penakulan logik. Saya ingat nombor je cikgu. Ya, oh, punya ada logik. juga penakulan logik. Baik, para penonton, murid-murid, jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2022 pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM Baiklah, kembali bersama saya Mas Sufian Azman Di Didik TV KPM dalam slot sukses SPM 2022 Pecutan pada hari ini dalam mata pelajaran matematik Baik, cikgu untuk ya. segmen kali ini Apakah yang akan cikgu kongsikan? Okey Aiman, kalau kita dah fikir logik Dah buat kira, hari ini kita nak menjelma pula Aiman oh, oh, menjelma. Yang mana namanya adalah bahagian B Tajuk pilihan cikgu adalah tajuk transformasi Ha, transformasi ni kalau dulu dikenali sebagai penjelmaan. Ah ha, itu cik kata nak belajar tajuk jelma. Okay. Yeah. Yang mana transformasi ni sebenarnya kita belajar, murid-murid dah belajar semasa tingkatan 2. Ha, tiga jenis transformasi iaitu kita dah belajar putaran, translasi dan pantulan semasa tingkatan 2. Bila naik tingkatan 5, murid-murid dikehendaki menggabungkan Ha, dua jenis transformasi, contohnya translasi dengan pembesaran untuk uh, dibuat gabungan dalam satu soalan. Dari tingkat lima, murid-murid telah belajar bagaimana untuk membuat pembesaran dalam imej uh, menjadi objek. Okay, contoh soalan yang pertama. Okay, diberi uh, satu titik Q dan murid-murid diminta untuk membuat transformasi uh, gabungan di bawah RT. Okay, bagaimana cara untuk menyelesaikan soalan ini? Okey. Okey, di sini kita dapati perkara pertama yang murid-murid kena lakukan adalah T dan T adalah translasi. Translasi gerakannya mesti x y. Bila x nilai yang positif, murid-murid kena gerakkan ke kanan. Manakala nilai yang negatif kena gerakkan ke kiri. Okey, jadi di sini kalau 2 bermaksud 2 ke kanan. Dan Y merujuk kepada paksi yang mencancang atau gerakan menegak. Jika positif bermaksud ke atas dan negatif bermaksud ke bawah. Jadi jika nilainya adalah tiga, murid-murid kena gerakkan tiga petak ke atas. Jadi itu adalah kedudukan imejnya. Tetapi kena ingat jika soalan minta koordinat imej. Tanda sahaja tak ada markah. Ah, ha, ingat Aiman, hmm. koordinat mesti dinyatakan dalam bentuk koordinat. Iaitu koordinat titik kita sekarang adalah 2 6. So di sini kita akan dapat satu markah. Okey, yang kedua kita akan lakukan transformasi R. R adalah putaran 90 darjah lawan arah jam pada pusat kosong atau penasalan. Yang pertama untuk membuat putaran, tiga step yang murid-murid kena ingat. Yang pertama tandakan objek. Jadi objek kita sekarang adalah titik image bagi Q. Dan yang kedua tandakan pusat. Jadi pusat putaran kita sekarang adalah kosong ataupun asalan. Ini pusat kita. Okey. Yang seterusnya, okey murid-murid buat L. Ah ha, ini teknik L, kita akan buat L daripada pusat ke objek. Dan kita dah belajar nak buat L aiman, dia yep. mesti panjang dulu baru pendek. Kita tak belajar buat L pendek dulu baru panjang. Tak ada kan? Mm -hmm. Okey, jadi di sini dari pusat kita akan buat L panjang dulu baru pendek. Ha, so itu kedudukan L kita. Maka apabila kita nak pusingkan kita tengok arahan tadi adakah lawan arah jam atau ikut arah jam. Putaran 90 darjah ikut ataupun lawan arah jam kita boleh lihat seperti dalam kedudukan jam. Okey. Jam di atas 12, 3, 6, 9. 90 darjah. Jadi sekarang kita dapati daripada pusat, pusat, cikgu naik ke atas L yang panjang dan cikgu pusing ke kanan. So ini kedudukan objek cikgu. Dan kita nak pusing 90 darjah lawan arah jam. Lawan nak pergi kat mana, 3 ke mana, Aiman? Tiga ke, sembilan? Ke sembilan, cikgu. Ya, betul. Pandai. Kita akan pergi ke jam sembilan. So, bila nak pergi ke jam sembilan, sebelum sembilan tu pukul sembilan, dia macam ni. Pukul sepuluh macam ni. Dan pukul sembilan straight macam ni, dia naik ke atas. So, kat sinilah kita punya kedudukan image. Maka, daripada pusat, kita bilang tadi yang mencancang tadi kita naik berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So nak pergi ke jam sembilan nanti pun gerakan kita mesti enam juga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kemudian tadi kita pergi satu, dua. Maka kita akan naik. Sebab dari jam sembilan tadi naik ke atas. Dua petak. Satu, dua. So inilah kedudukan image Q' yang kedua kita. Dan jangan lupa nyatakan koordinat tanda sahaja tak ada markah. Jadi koordinat kita adalah negatif 6, 2. So dapat 2 markah. Senang sahaja. Okey. Itu contoh yang pertama bagaimana kita mencari imej bagi sesuatu objek. Contoh yang kedua, okey, murid-murid juga boleh diminta untuk membuat huraian. Membuat huraian, kita mesti uh, tahu ...daripada mana objek dan mana imej dia. okay? kedudukan objek kat mana, imej kat mana boleh ditentukan daripada soalan. Contoh di sini kita dapati F G P H G adalah imej. Maka yang pertama kita kena tandakan ini sebagai imej. Bagi A B C D E. So A B C D E adalah objek. Maka yang itu paling penting sekali. Jika kita terbalik kita akan huraikan secara terbalik. Maka kita dapati daripada gambar jelas yang kecil ini akan kekecil dulu. So kecil yang kecil tidak mengubah apa-apa bentuk, ia adalah kongruen. Ada tiga transformasi yang kongruen adalah putaran, pantulan dan translasi. Kemudian daripada yang kecil ke besar, ada satu sahaja iaitu bentuk yang tak kongruen dalam transformasi adalah pembesaran. Jadi kat sini kalau murid-murid tak boleh nak jawab penuh sekali pun, hanya hurai. Tengok benda macam ni tak berubah, pantulan dah satu markah. Tengok daripada kecil ke besar, hurai je pembesaran dah dapat satu markah. Elakkan tinggal ruangan jawapan dengan tak menulis apa-apa. Jadi kita nak markah kita penuh, so kita nak huraikan sepenuhnya. Jadi kita tengok yang pertama, daripada objek pergi kepada yang kecil juga yang image tadi. Jadi kalau kita dah belajar semasa tingkatan 2, murid-murid ingat, kalau translasi ibarat pen cikgu tadi, digeraklah kiri ke kanan ke atas bawah, kedudukan dia sama. Tetapi kalau pantulan, benda ni akan terbalik. Contoh, yang ni akan terbalik ke sini. Itu pantulan. Okey, manakala kalau putaran, kita dapati dia boleh jadi gerak sini, gerak situ, gerak sini. Itu putaran. Jadi kalau dari segi bentuk kita dah nampak dah ini adalah pantulan. So pantulan dapat satu markah dan pantulan macam mana nak cari paksinya? Ha, kena bilang berapa titik pergerakan daripada titik B dan titik N yang sama tadi. Bilang petak 1, 2 dan 2 bahagikan dengan 2. Kenapa kena bahagi 2? Sebab kita nak cari tengah dia. So nak cari tengah bahagi 2 dapat 1. Daripada sini bilang 1, maka ini adalah paksi pantulannya. Huraian mesti guna perkataan paksi. Pantulan pada paksi Y. Tak boleh pantulan pada garis Y. Tak boleh. Okay. Tetapi jika eh, kata kalau anak-anak buat pantulan tu murid-murid buat pantulan dan garis tu pada nombor 5, X sama dengan 5, murid-murid kena tulis perkataan garis. Ah, ha, yang ni tak boleh paksi. Yang ni kena garis. Pantulan pada garis X sama dengan 5. Guna perkataan paksi kat sini, tak ada markah. Salah penggunaan perkataan tu. Okey, yang ketiga, bagaimana yang kecil nak jadi yang besar ni? Ha, itu sudah tentu pembesaran. Bila pembesaran, kena ada dua lagi huraian yang diikuti dengan faktor skala dan pada pusat ataupun pada titik. Pembesaran satu markah faktor skala. Bagaimana nak bilang faktor skala? Kita banding bezakan ukuran imej dan objek. Okey. Jadi kat sini perkara pertama kita tahu faktor skala K formulanya adalah I per O. Image per objek. Contoh cikgu bilang image. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dibahagikan dengan objek. Satu, dua. So enam bahagi dua dapat jawapannya faktor skala adalah tiga. So tulis sahaja K sama dengan tiga ataupun ejaan faktor skala sama dengan... 3. Okey. Jadi seterusnya, ah minta maaf eh ya, murid-murid kat sini, faktor skalanya adalah 3. Okey, pada titik F. Ah cukup sekadar kita tulis titik F kerana pembesaran ini daripada titik ini, ah dia dibesarkan. Okey. Maka dapat 3 markah. Ya, seterusnya daripada ah ini contoh jawapan eh pantulan pada paksi Y dan ah pembesaran faktor skala 3 pada titik negatif satu satu atau pada titik F. Okay, dari segi kesilapan biasanya adalah dari segi ejaan. Eh. Ya. Bila berlaku ejaan yang salah, maka kita tidak akan diberi markah. Ya, ataupun susunan susunan tadi, kita tak letak yang B ni, dia mesti kena letak pembesaran kat depan. Bila tak letak perkataan pembesaran, maka markah tidak akan diberikan. Okay. Seterusnya, soalan juga boleh minta untuk menghitung luas objek bila diberi imej ataupun menghitung luas imej apabila diberi objek. Okay, contoh dalam soalan ini, kita nampak luas ABCDE adalah 24. Maka di sini, formula adalah luas imej sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Ha, maka kita kena pastikan yang ini jangan tertukar. ...luas yang dia beri ni image atau objek. Ha, nak tahu kat mana, kita tengok pada soalan yang sebelum tu... ...menyatakan ABCD adalah objek. Ha, maka kat sinilah kita tahu objeknya adalah 24. Dan K tadi kita dah dapat, nilai bagi K kita tadi adalah 3. K tu faktor skala, 3. Maka K kuasa 2 adalah 3 kuasa 2. So kat sini kita akan kira untuk dapatkan... ...jawapan bagi luas imej. Okey, berapa Aiman agak-agaknya? Eh? 24 uhum. darab dengan 3 kuasa 2. Bila kita dapat jawapan bagi luas imej... ...luas imej itu bukan jawapan yang cukup lagi. Kenapa? Sebab kita nak cari luas kawasan yang berlorek. Bila nak cari luas kawasan berlorek... ...kita dapati imej dan objek kita tadi bertindan dengan objek. Maka kena tolak dulu dengan luas objek yang tak berlorek. Jadi di sini kita akan dapati luas tadi kita akan tolak dengan objek kita iaitu objek kita adalah 24. Empat. Maka hasil darab tadi kita tolakkan balik dengan objek kita akan dapat luasnya adalah 192. Ha, itu jawapan dia. Okay. Jadi cikgu, yeah. ini di antara benda-benda langkah yang perlu yeah. kita Lihat dalam kita nak menyelesaikan masalah ni cikgu ya Betul lah Iman ha, Mungkin ada sedikit tambahan daripada cikgu Tentang apa lagi perkara-perkara penting Dalam topik kita pada kali ini cikgu okay, Bagus Iman eh? Antara topik-topik penting aa, Yang juga kita kena kuasai dalam bahagian B ni juga Adalah aa, topik sukatan serakan data eh? Yang mana topik sukatan serakan data ni Kita belajar seawal tingkatan 2 Dalam kecenderungan memusat Dan tingkatan 4 Data yang tak terkumpul Manakala tingkatan 5 data terkumpul Okey, jadi biasanya soalan diminta untuk mengisi jadual kekerapan. dalam jadual kekerapan ni diberi kekerapan, jadi kita boleh cari titik tengah. Untuk mencari titik tengah, yang pertama kita menambah nilai yang diberi daripada selang kelas dan kita bahagikan dengan 2. Okey, 9 tiga 13 bahagi 2 dapat 11. Dan seterusnya, bila nak cari titik tengah yang seterusnya, kita tidak perlu lagi nak menambah dan membahagi seperti tadi. Apa yang perlu kita buat adalah kita tengok saiz kelas. Contoh daripada sembilan hingga tiga belas, saiznya adalah sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas dan tiga belas. Bermakna saiz kelasnya ada lima. Maka ditambahkan saja, sebelas tambah dengan lima dapat enam belas. Dan seterusnya, Aiman tengok dia seragam, diulang je. saja. 11 16 21 26 31 36. Uh -huh. Okay? Dan biasanya selepas kita dapat semua nilai-nilai ini, kita diminta mencari mean. Mencari mean, formula bagi mean adalah jumlah fx dibahagikan dengan jumlah f. f adalah kekerapan, x adalah titik tengah dan kita cari hasil darab. Tulis sahaja, salin sahaja kekerapan dan titik tengah bahagikan dengan jumlah kekerapan dapat dua markah dan dapat jawapannya dapat lagi satu markah. Mm -hmm. Nampak macam banyak cikgu eh? ya. Yeah. Tapi bila susun satu persatu ia akan jadi mudah, mudah cikgu. Mudah sahaja. Baik, emang. kita nak berehat seketika cikgu. Okay, boleh murid, -murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2022 Pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah, kembali bersama saya, Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Pada hari ini dalam slot sukses SPM 2022 dalam mata pelajaran matematik. Kita nak belajar pula bagaimana soalan di bahagian C. Silakan, Cikgu. Okay, terima kasih, Aiman. Okay, Murid-murid, seperti yang Cikgu bagi tahu, bahagian C adalah satu soalan yang dia boleh gabung beberapa topik. Contoh tadi kita dah bincang dalam bahagian A dengan B. Apa yang cikgu kata dalam soalan bahagian A dengan B tadi mungkin juga boleh dijadikan soalan bahagian C. Jadi bahagian C ini adalah gabung gabungan beberapa topik dan salah satu topik yang cikgu pilih adalah topik pelan dan dongakan. Okay, untuk topik pelan dan dongakan ini, dia boleh combine, dia boleh gabung dengan topik pepejal isi padu. Okay, mungkin dia akan bagi bongkah macam ni. Soalan yang pertama, dia minta murid-murid hitung isi padu bagi bongkah. So itu adalah subtopik ataupun topik daripada mendengar rendah. Okay kemudian dia minta kita lukiskan contoh di sini melukis pandangan pelan eh, ataupun melukis apa saja dongakan sama ada daripada x, y dan sebagainya mengikut soalan. Okay contoh soalan yang pertama, lukis dengan skala penuh dongakan pada satah mencancang yang selari dengan AB sebagaimana yang dilihat dari x. Okey, perkara pertama murid-murid kena tahu, apakah satah yang perlu dilukis? Satah yang perlu dilukis hanya yang mencancang atau yang mengufuk saja. Satah yang condong tidak perlu dilukis. Jadi perkara pertama, untuk kita lihat pandangan dari X jelas untuk kita nampak di sini, inilah lukisan yang kita kena lukis untuk dongakkan dari sisi X. Maka lukisan yang kita akan lukis nanti berbentuk macam ni. Yang mana perkara pertama bentuk mesti betul dan semua garis mesti lurus eh dan ukurannya mesti 90 darjah. Okey kalaulah kita buat garisan tadi tak 90 darjah maka kita akan hilang markah di sini. Okey. Yang kedua eh katakanlah soalan yang kedua minta pula kita lukis. Okey sebelum tu kita boleh lihat kat sini ukuran tu mesti betul dan setiap kali eh murid-murid melukis jangan gunakan ruangan ni. Ha, maksudnya kena ada gap. Ha, kena ada jarak antara ruangan yang diberi. Jadi tak boleh terus bawa kat sini. Ha, so ini contoh yang kita akan lukis dalam kertas jawapan kerana kita akan diberi ruang untuk memberi jawapan. Okay, yang kedua, ha, katakanlah tadi daripada asas satu sahaja bongkar. Okay, ditambah lagi, satu bongkar lagi kat depan ni. Ha, ini dia panggil gabungan ha, bentuk pepejal. Untuk pelan dan isi padu ni, dia boleh bagi bentuk yang gabungan macam ni. Ataupun dia boleh bagi bentuk asal tadi, ha, dikeluarkan, dibuang dan sebagainya. Ha, yang menyebabkan bentuk kedua tu boleh berubah bentuk. Okay, contoh di sini, soalan ni digabung dan dia minta kita lukiskan pandangan bagi Y. Okay, pandangan bagi Y, kita nampak dia adalah uh, dari sisi, Nah, dari dongakan ni, maka kita kena lukis satah yang mencancang sahaja. Maksudnya kalau satah condong ni tak perlu abaikan je. Okey, kita lukiskan sahaja satah mencancang. So kat sini kita nampak yang mencancang ini yang pertama. Okey, yang kedua ha, kat belakang ni. ini juga merupakan satah yang mencancang. Dan condong tadi cikgu kata abaikan saja. Okey, jadi bagaimanakah lukisan bagi dongakan Y? So kita nampak di sini, okey, jawapannya Okey, ini jawapan dia. Eh. Yang mana semua bentuk dan semua garis lurus mesti kena guna garis lurus dan ukuran mesti betul dan bersudut 90 darjah. Ha, okay. So, jawapan yang betul ni akan aa, diberi pemarkahan apabila mengikuti setiap langkah-langkah dari segi pemarkahan ini. Okay. Jadi kalau kita lihat dari segi ya bagaimana kita nak lukis dalam kertas jawapan nanti macam yang dinyatakan tadi mesti ada ruang yang disediakan dan ukuran mesti tepat. Okay. Dan jika pelajar kalau tadi kita dapati pelajar melukis secara mencancang macam ni, tapi kalau dia buat secara mendata macam ni pun tak ada masalah. Janji ukurannya betul boleh diterima. Okay. Dan seterusnya, okay. Yang ketiga, katakanlah kita nak lukiskan pandangan. Ha, dari Y tadi, kita dapati ada satu garisan yang putus-putus. Garisan putus-putus ni adalah garisan yang terlindung. Kenapa terlindung? Sebab kita dapati satah yang mencacang kat depan ni, dia lebih tinggi daripada satah yang belakang ni. Ha, jadi bila dia lebih tinggi, maksudnya yang depan tinggi, yang belakang tu dia akan nampak dari belakang je. Kalau kita lihat daripada belakang dapat, tapi kat depan tak nampak. Maka inilah dia akan jadi garisan terlindung ataupun garisan putus-putus. Okey, manakala untuk satah yang mencancang, yang belakang ni, walaupun dia duduk belakang tapi yang tu tak terlindung, maka bila tak terlindung, garis yang belakang tu, dia adalah garisan padu sebab dia bukan garisan terlindung. Okey. Jadi kat sini jawapan yang betul kita akan dapat markah yang penuhlah 5 markah. Okey. Okay. Yeah. Okay, dan di samping itu kita kena tahu ya Aiman, bila Let's kita lukis look. tadi betul-betul sekalipun, jika ada eh, garisan tebal eh, ataupun garisan tadi ada yang tak tersambung, terputus. tak boleh juga terputus ataupun nampak ni kan tak garis betul tak boleh ataupun ada garisan yang lebih hantu ataupun tak boleh juga setiap itu akan dipotong satu markah ah sayanglah sayang ya betul jadi Ma kena berhati-hati maknanya kita nak okay. lihat dalam matematik ni kena cermat betul, -betul. pakai pembaris cikgu cakap ya ha -ha. mesti kena pakai pembaris kita wajib kita berada di akhir siaran ni cikgu mungkin ada sedikit tip ringkas daripada cikgu okay, Aiman. untuk murid, -murid kita <laughs> okey mesti eh nak menjawab apa saja peperiksaan ada pesanan-pesanan ataupun tip-tip yang paling penting daripada cikgu Okey, Jadi tips akhir daripada Cikgu Kuna untuk murid-murid di luar sana... ...yang pertama apabila kita dapat soalan, baca soalan dengan baik. Yang mana kita tahu matematik, SPM. Eh, untuk kertas uh, dua, dia akan merangkumi semua topik-topik... ...yang kita dah belajar daripada tingkatan satu hingga tingkatan lima. Ada 53 topik, Aiman. Oh. Ah, jadi murid-murid uh, mesti menguasai kesemua topik tersebut. Okey, yang kedua... Baca daripada topik-topik tersebut, soalan-soalan tadi, cari yang mana boleh dijawab dahulu. Kalau ada yang kita baca sepintas lalu tak boleh jawab, biarkan dulu. Pergi pada soalan yang seterusnya kerana mungkin ada soalan-soalan belakang yang membantu kita untuk menjawab soalan yang sukar tadi. Okey, yang ketiga, cuba juga menjawab. Jangan tinggal kosong. Walaupun soalan tu kita rasa terlalu sukar dan terlalu hebat untuk kita pastikan jawapan diisi dan jangan tinggalkan ruangan konsol tanpa jawapan dan okay. yang seterusnya urus masa dengan baik supaya uh -huh. tidak berlaku kes tidak cukup masa untuk menjawab uh -huh. dan akhir sekali banyakkan latihan bertanya guru dan minat itu yang pertama letakkan sasaran matematik mudah dan A+ dalam tangan okay. InsyaAllah. allah amin ha itu dia baik terima kasih kepada cikgu di atas penjelasan topik kita hari ini menarik sangat dan murid-murid di rumah dengan pesan cikgu tadi banyak buat latihan yeah. anda akan berjaya kita jumpa lagi bye bye assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay. 因为、mm。Hmm. <noise>